Baik, kita bersama dengan Madini. Assalamualaikum Madini. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nur Intan dan juga Nurhatul. Selamat pagi. Ya, selamat pagi. Alhamdulillah, apa kabar? Alhamdulillah, Dani dan juga rakan yang bertugas pada pagi ini dalam keadaan yang baik saja ya. Alhamdulillah. Jadi Madini, Ketani ini selalunya kalau ke mana-mana pastinya akan meninggalkan ianya mesti ada momen, mesti ada peristiwa, ada pengalaman ataupun ianya akan menjadi satu kenangan. Kalau Dini sendiri di musim perayaan untuk tahun ini, apa antara kenangan Madini sendiri? Ya, untuk kenangannya pada tahun ini ya menghadiri perayaan. Alhamdulillah pada tahun ini Dani sudah bukan saja menghadiri ngaga ke perayaan di daerah Belait, tapi Dani sudah mengunjungi ya ke empat daerah. Dan kalau dikirakan ini adalah kali pertama Dani melengkapkan empat daerah untuk menghadiri mengaga ke perayaan untuk tahun ini. Dan pengalaman yang kedua ya yang ingin Dani kongsikan, dan mungkin ini juga kali pertama lah bagi Dani lah. Dani memakan longan 1 kilo tanpa sakit leher kerana minum air yang banyak. Lah. 1 kilo ditimbangnya. 1 kilo. Jadi tanpa sakit leher. Jangan minta-mintalah selepasannya. Okey. Jadi itulah antara kenangan Madini di musim perayaan ini. Tapi itulah ya, 4 daerah sudah pun dikunjungi. Bolehkah saya menghabiskan 4 daerah dalam masa 3 hari? Mula hari ini, esok dan lusa. Jadi pasal sehari itu mesti ada 2 daerah diaga. Tapi memang sangat-sangat diorang terinspirasi. Boleh diorang tadi mengunjungi ke 4 daerah bagi pentas perayaan ataupun malam perayaan ya, sempena Hari Keputeraan ke bawah Yang Maha Mulia. Ya, Alhamdulillah ya. Dan Dani ya, tidak sabar rasanya untuk kita mengetahui bersama apakah antara bahan semasa dan juga bahan rakaman yang akan dibawakan dari daerah Belait. Jadi kami serahkan kepada Madini. Silakan. Baiklah, terima kasih rakan setugas kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera. Salam ceria ya Auda. Alhamdulillah, terima kasih atas kesetiaan Auda dalam menyaksikan rancangan Rampai Pagi lintas langsung dari daerah Belait. Seperti biasa kami akan menemani bis kita dan juga mengongsikan beberapa maklumat serta bahan visual yang telah disediakan oleh rakan setugas kita untuk hari ini ya. Dan untuk perkongsian bersama keadaan cuaca di daerah Belait pada pagi ini dalam keadaan yang baik saja ya. Jadi apa saja perancangan dan juga urusan bis kita pada pagi ini, didoakan semoga ianya berjalan dengan lancar, selaras dengan apa yang dirancangkan. Baiklah, terlebih dahulu saya mengkongsikan satu info semasa iaitu mengenai dengan acara pentas perayaan sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam yang ke-77 bagi peringkat daerah Belait pada malam ini, Sabtu 29 Julai 2023 akan diadakannya pentarama anjuran Jabatan Penerangan yang mana ianya akan bermula ya pada jam 8.15 malam, dan persembahan ini akan bertempat di pentas perayaan Tamu Tudung Saji Kuala Belait ya, dan orang ramai adalah dialih-alihkan untuk datang hadir ya bagi memeriahkan acara tersebut. Itu dia ada satu info semasa. Sekarang kita akan beralih untuk menyaksikan satu bahan visual yang telah disediakan oleh rakan setugas kita untuk hari ini. Kami membuka warung ini rezeki Covid tahun 2021. Hari bulannya dan bulan tidak ingat, pasal tiba-tiba saja macam kami membuka berjual karena ada banyak customer yang meminta untuk keperluan harian kampung. Alhamdulillah setakat ini memang macam kalau guna screwdriver ada, terutamanya makanan pagi lah untuk breakfast, nasi katok, kue-kue.
macam makanan lain lah, minuman. Warung ialah tempat berjual segala macam keperluan terutamanya makanan. Warung sebuah kios kecil dan diusahakan oleh keluarga. Pada masa ini, kita sering melihat warung-warung yang dipunyai keluarga dan selalunya warung ini dibina berhampiran jalan bertujuan supaya orang yang lalu atau melintas di tempat berkenan akan berhenti sekiranya ada keperluan yang mereka inginkan, terutama bagi orang yang membuat perjalanan jauh. Mereka akan membeli minuman dan makanan serta buah-buahan dan sayuran segar dari penduduk kampung sekitar hasil tanaman mereka. Pagi kami start buka pukul 6, orang mengantar makanan sudah datang. Dalam pukul 6 lalu tuh yang mau berangkat kerja dorang mencari bekal makanan di sini. Sampai pukul 10 lah dorang mencari makanan untuk breakfast kah, untuk bawa ke office. Jadi dalam pukul 10 itu yang membeli bukan yang lain-lain lah, macam segala barang keperluan untuk memasak, tepung gandum kah atau mihun kah atau apa macam itu. Di sini memang untuk emergency lah, macam dorang guna asam jawa, guna macam keperluan harian tuh misalkan ada keperluan dapur. Jadi dorang macam untuk emergency alhamdulillah ada. Setiap orang bertanya tuh ada tepung gandum, ada asam jawa, ada minyak M perahu pun yang untuk mau dorang mereka ke sungai, ada minyak M, ada, kami di sini menyediakan. Warung ini terletak di Kampung Sungai Mau, tidak jauh dari sungai. Sungai sebagai alat perhubungan penduduk setempat, di mana perahu adalah alat perhubungan penting bagi penduduk kampung, terutamanya bagi yang menangkap ikan sungai. Di warung ini juga ada berjual minyak yang diperlukan untuk enjin perahu. Penduduk kampung tidak lagi berjalan jauh untuk mencari minyak yang diperlukan. Cukup di warung ini, keperluan ada di sini. Orang ramai kini nampaknya sudah membiasakan diri untuk kembali mengenali warung. Walaupun berhadapan dengan saingan sengit pasar raya besar selaras dengan peredaran zaman. Ketika ini, kelebihan dilihat ada di warung yang lokasinya tidak jauh dari kediaman penduduk kampung. Kepentingannya sering dipandang sangat membantu buat penduduk kampung dan pengunjung. Hari Jumat sama Minggu mereka kebanyakan yang mau pergi ke kebun labi. Jadi mereka mencari makanan, terus yang mau pergi ke sungai mencari minyak M, gas kecil tuh, gas yang untuk dorang memasak kalau tidur di kampung, di Ulu, di Sukang, macam itu. Sambutannya sangat menggalakkan, alhamdulillah. Ada yang mengantar dari 1 orang 20, ada 1 orang lagi 15. Jadi minimal dalam 45 ke 60 sehari. Itu bercampur dengan kue lah, nasi, kue sama macam bubur, ada bubur kacang, ada yang mengantar juga bingka-bingka macam itu. Ibu Eda mengendalikan kedai runcit di Kampung Sungai Mau, Bukit Sawat bermula tahun 2021. Gembira melihat ramai pelanggan yang berkunjung ke sini sejak kebelakangan. Walaupun warung kedainya tidak dibuka sehingga lewat malam, hasil jualan nampak lebih baik kerana jumlah pelanggan yang meningkat. Kepentingannya mungkin ya untuk memberi kemudahan untuk orang lah, memberi kemudahan yang lalu sini dorang mencari makanan, macam kering leher, oh ada warung sini rupanya, macam itu. Jadi dari start masuk simpang mau masuk Labi dari highway, jadi yang pertama inilah warung yang dijumpai orang mau masuk ke Labi. Saya sendiri sangat bahagia dan bersyukur, terima kasih. Mereka sangat senang dengan berehat di sini. Es krim ada, minuman ada, makanan kami sediakan tempat duduk selesa lah untuk mereka. Kalau dapat makanan tuh lebih banyak lagi, kami memang singgah di sini. Sering ada jualan yang berbasikal singgah di sini. Banyak nih, Bu. Banyak, dorang banyak, ada campur lah yang dari orang putih, Melayu, Cina juga, banyak. Mereka banyak, dalam 2-30 orang, kadang 15 orang, kadang 10, enggak tentu lah.
Selain itu, Ibu Eda juga mempelawa beberapa penduduk kampung meletakkan makanan yang berbungkus di kedainya untuk dijual kepada pelanggan seperti nasi belauk, kuih-kuihan, buah-buahan dan sayuran segar di ladang yang berdekatan. Apabila hari kelepasan awam, Jumaat dan Ahad, para penggemar berbasikal yang masuk ke kampung pendalaman di Kampung Sungai Mau ini juga membuat satu persinggahan ke warung ini untuk berehat seketika, dan warung ini menjadi destinasi penting buat mereka untuk menikmati suasana kampung sambil membeli minuman dan makanan seketika.